Penjawat awam mempunyai tanggungjawab besar demi kesejahteraan keluarga Malaysia. Menerusi pelbagai inisiatif dan program yang telah dirancang kerajaan, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali menggesa penjawat awam meningkatkan kecekapan dan kepantasan dalam penyampaian perkhidmatan. Beliau dalam ucapan perasmian webinar aspirasi keluarga Malaysia di Facebook Institut Tadbiran Awam Negara Intan berkata, bersandarkan kepada semangat keluarga Malaysia, penjawat awam perlu mencari titik persamaan, memperkukuh perpaduan dan sentiasa mengamalkan nilai murni dalam setiap tingkah laku. Kita harus membuang mentaliti kau-kau, aku-aku. Sebaliknya, bekerjasama erat dalam kalangan unit atau bahagian dalam setiap organisasi. Tidak berlengah-lengah atau melewatkan permohonan tanpa sebab yang munasabah serta memanfaatkan teknologi digital dalam memberikan perkhidmatan.